Alhamdulillah pada hari ini sekali lagi kita menyaksikan satu lagi pembaharuan kemudahan sebenarnya untuk pengangkutan awam untuk rakyat. Sebab itu seperti mana diterangkan oleh Menteri Anthony Lok sebentar tadi, kemudahan itu agak menyeluruh. Dia tidak satu yang di pusatkan seperti mana yang terdahulu di mana dikhususkan. Sekarang kita selaraskan bagaimana boleh jadikan tempat dan ruang ini stesen-stesen besar seperti ini memberikan kemudahan yang pelbagai kepada rakyat sebab itu untuk kawasan-kawasan baru pembangunan stesen, stesen seperti ini ditekankan hal yang serupa ya pasar dewan kemudahan awam perumahan rakyat ya jadi kawasan di atas tu boleh dimanfaatkan. dan ini mudah-mudahan menjadi satu contoh yang baik kerana sekarang ini uh, TBG ini merupakan yang di merupakan di antara yang besar dan seperti yang dicadangkan kalau boleh digabungkan dengan ICRL dia akan memudahkan perjalanan rakyat. Saya difahamkan bahawa ia mengambil masa sedikit terutama kerana dia belum menjadi terminal bas yang yang banyak tetapi permulaan itu mengambil waktu dan saya harap dapat dukungan daripada syarikat, -syarikat bas yang harus ditekankan supaya memudahkan perjalanan rakyat. Sudah juga tahu bahawa TBG ini telah tertangguh agak lama dan kini sudah siap. Jadi kita sudah kerugian beberapa tahun. Jadi ya, sebab itu seluruh jentera kerajaan dan tentunya pengurusan tegas anti biji harus uh, mengambil langkah-langkah supaya dapat menyegerakan uh, kemudahan ini, penggunaan uh, kemudahan ini. Baik, ini maknanya dari segi kerangka kita dalam negara madani ini memperbaiki infrastruktur ketersediaan yang perlu canggih memenuhi tuntutan semasa tetapi tidak terlepas daripada memastikan manfaatnya tu kepada rakyat terbanyak sebab itu dasar yang ditekankan ialah dasar pengangkutan awam pengangkutan awam ini maknanya memberikan kemudahan kepada ramai rakyat ada yang mengeluh kerana katanya kos tu agak sedikit tinggi Kos penggunaan itu agak sedikit tinggi kerana kemudahan itu agak baru canggih menggunakan kemudahan-kemudahan yang agak cepat dan infrastruktur itu menyebabkan kos atau memerlukan kos yang sangat tinggi. Tapi dalam musyawarah jemaah menteri bermakna menteri Luk memang bangkitkan bagaimana kita boleh kawal supaya boleh memberikan tarikan yang lebih. Tapi sudah harus lihat keseluruhannya ya. Penggunaan kereta, minyaknya, parkingnya ya, berbanding atau ketimbang penggunaan pengangkutan awam. Setengah-setengah negara untuk menggalakkan pengangkutan awam, dia kenakan bayaran-bayaran untuk kenderaan lain masuk ke kota kita tidak mencadangkan begitu kerana buat sementara ini kita rasa mungkin membebankan tetapi sebaik saja lingkaran pengangkutan awam itu menyeluruh dan baik di seluruh negara mana-mana kota besar harus memikirkan perkara itu yang pernah kita cuba dulu saya ingat lagi tahun 90-an tetapi sangat um, tidak popular dan uh, dan rakyat nampak kurang bukan saja kurang selesa nampak sangat kesal kerana bagi mereka bas masa itu yang disediakan itu tidak memenuhi keperluan mereka dan kesesakan bas itu sangat tidak menyenangkan tetapi pengangkutan awam seperti yang disediakan hari ini itu berbeza orang tidak boleh mengeluh mengatakan kemudahan itu kemudahan yang menyebabkan kesesakan dan orang tidak selesa Ya. Masa bas dalam kota, tak salah saya dulu, sesak, orang panas, orang queue, tunggu tengah panas. Eh, ini semua tidak berlaku. Ya, sebab itu kita harus cari jalan bagaimana untuk um, menambahkan, um, mendapat menarik penggunaannya lebih, terutama bila di um, serasikan dengan ECRL. Begitu juga ECRL. Ya. ECRL ni terkait dengan kemudahan TBG ini kerana ICRL itu punya banyak stesen-stesen. Satu projek yang boleh dimanfaatkan sepenuhnya kalau matlamat kita menyediakan prasarana itu menyeluruh. Kalau setakar kereta api canggih saja, dia tidak memenuhi keperluan kita. Tetapi di setiap stesen disediakan tempat perniagaan atau hotel atau restoran atau kemudahan-kemudahan jabatan seperti yang dicadangkan oleh Menteri Luk sebentar tadi untuk JPJ, Jabatan Pendaftaran, Immigration dan sebagainya. Maka dia akan jadi satu pusat kota yang baru. Dan ini sepanjang Selangor, Pahang, Tengganu dan Kelantan terutama di Terengganu dan Kelantan di mana kadar pertumbuhan itu agak uh, perlahan. Jadi sebab tu kita tentukan bahawa semua kawasan-kawasan itu dengan kerjasama kerajaan negeri dan majlis perbandaran disediakan tapak supaya stesen itu menjadi sebagai pemangkin pertumbuhan uh, ekonomi kawasan dan memenuhi keperluan ini. Tetapi kalau untuk kota sekitar Kuala Lumpur pula itu kita cadangkan lebih besar lagi iaitu stesen itu harus menjadi tempat pembangunan yang lebih besar seperti mana yang kita lihat diadakan di uh, Kuala Lumpur di di, di juga baru-baru ini diluncurkan bersama dengan Menteri Pengangkutan di Ipoh jadi uh, dia jadi stesen dia jadi tempat uh, penginapan hotel perumahan Maknanya yang serba lengkap Dia memudahkan Malah kalau kawasan itu mengizinkan ya, Kita akan sediakan juga Sekolah bertingkat Vertical school Jadi orang duduk situ tidak membebankan Dia turun Keselamatan dia, pengangkutan dia Semua terjamin Ada juga ibu bapa yang bimbang Dia kata vertical school ni Sekolah tu kena bertingkat Tapi dia jangan lupa kalau sekolah itu didirikan kita lah kawasan ini ada sekolah ada perumahan orang yang tinggal di kawasan perumahan itu tak perlu kos pengangkutan tak perlu kawasan keselamatan atau tak perlu lagi umpamanya keresahan ibu bapa kerana terjamin anak-anak um, itu boleh dihantar ke pinggir rumah dengan blok sekolah yang baru dan kita juga tahu kesesakan kawasan untuk memenuhi keperluan pembangunan sekolah-sekolah yang baru semua ini kita fikirkan dalam apa yang disebut kota bandar ini seperti mana kita lakukan di Putrajaya ada kita mulakan di Pulau Pinang dan beberapa projek baru yang kita rencanakan termasuk di sekitar Ceras Saudara-saudari, um, saya hanya mengambil kesempatan ini sekali lagi untuk menyatakan penghargaan uh, pada rakan baik tegas dan juga pengangkutan dan semua yang terlibat dalam menjayakan projek ini uh, memang tertangguh uh, sekian tahun, tetapi ini menjadi satu contoh. Cuma gesaan menteri-menteri penting kita boleh sediakan satu kemudahan canggih kelas pertama. Tapi kalau budaya kita itu terikat dengan cara lama, lempar sampah sini, sana sini, ia akan membebankan. Ya. Maknanya berubah mesti ada perubahan. Tidak semestinya perubahan itu pemikiran moden. Ya. Daripada keaslian kita, kebersihan itu sebaruh beriman. Bagaimana mungkin orang menggunakan kemudahan asas, baik tandasnya ataupun kawasan lalu lintasnya itu menjadi tempat pembuangan sampah yang tidak teratur. Lihat saja pantai-pantai. Saya semasa jadi ahli parlimen Poxson itu berhempas pulas kita mengadakan kempen panggil bintang filem, artis, penyanyi untuk sama-sama tarik minat masyarakat. Tapi budaya itu boleh bertukar. Mali pembendaraan tentunya sediakan juga kemudahan. Tetapi budaya, plastik di mana-mana. Kertas dan kotor. Jadi kita ada bangunan, hari ini bersihlah macam itu. Kata betul, esok belum tentu. Jadi budaya ini kita kena terapkan. Dan uh, saya tidak uh, punya masalah. Sekiranya kita akan mula memikirkan bagaimana menghukum orang-orang ya, yang uh, menyebabkan sampah sarap dan kotoran itu begitu saja dulu ada masalah batang rokok tapi memang akan menimbulkan sedikit kemarahan orang tetapi saya tidak fikir ada ada pilihan kita melalui nasihat melalui kempen budaya kempen kebersihan tapi ada, mesti ada juga peraturan kerana kalau tidak saya bayangkan ya kos membangunkan Perasaan seperti ini. Kos mengada kemudahan. Tapi keistimewaan kita pertama, betul menteri kata ini untuk gambaran kita untuk pelancong. Benar keperluan orang akan lihat. Tapi yang paling penting itu budaya kita. Mana boleh manusia mengizinkan sampah sarap di kawasan hidup dia. Rumahnya, kedainya, sekolahnya dan tempat pengangkutan awamnya. Itu tidak boleh. Dia, dia bertentangan dengan budaya kita Bertentangan dengan ajaran agama kita Dan tentunya akan menyebabkan uh, masalah Dari segi gambaran perhatian orang ramai Termasuk pelancong Jadi sebab itu saya ingin ambil kesempatan ini Sementara bersyukur kepada Allah SWT kerana kita berjaya Dan terima kasih dan terutamanya Orang rakyat Gombak lah ini, ini istimewa lah. Ya. Orang um, Tambun belum dapat ni, Matang Poh belum ada, Gombak dulu jadi tahniah ah berorang Gombak. <tik> Maka itu juga cabaran kepada orang Gombak dan sekitarnya untuk tunjukkan contoh terbaik mana dia stesen um, apa, yang bersepadu Gombak mana yang terbaik dalam negara jawabnya Goba Itu kita nilai tahun baru tahun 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 um, 2026 nanti belum tentu sekarang sekarang memang bersih tapi kita nak tentukan supaya prestasinya dapat dipertahankan sekali lagi ucap tahniah kepada menteri dan kementerian pengangkutan dan syarikat dan semua yang telah membantu menjayakan uh, TBG ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.